Empat. Empat. Okey, semula. Ada enam bola. Lin ambil dua bola. Okey. Satu bola, dua bola. Tinggal berapa? Tinggal empat. Tinggal empat bola. Okey, baik. Okey. Kenali tolak. Tolak ini bermaksud dia akan berkurang. Dia tidak akan bertambah. Okey, tolak ini operasi dia untuk mengurangkan, bukan menambah. Operasi tolak untuk apa? Mengurangkan. Mengurangkan, bukan untuk bertambah. Dia makin lama akan jadi makin sedikit, makin sedikit, makin sedikit. Okey, baik. Okey. Tengok dekat sini. Nampak tak? Okey, bapak putih ni nampak tak? Nampak tak? Saya tunjuk. Nampak tak bapak putih ni? Ada enam peta. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Baik. Ada enam peta. Pada asalnya ada enam peta. Baik. Tontonlah Ustaz cakap. Baik. Muka surat berapa? Ya? Muka surat berapa? 74. 74. Muka surat 74. Okey, baik. Sekarang ni ada 6 petak. Katakanlah Ustaz buang. Ustaz buang 3 petak. Ada berapa petak ni? Tiga. Tiga. Okey, bermaksud dengan sini tadi enam tolak tiga jadi berapa? Tiga. Jadi tiga. Okey, ini tidak akan bertambah. Okey. Seterusnya. Ha? Ha? Okey, seterusnya. Okey, ada berapa bulatan ni? Kira sama-sama. Satu. Dua belas. Delapan, sembilan, sepuluh, sebelas. Baik, ada 12 bulatan. Baik, sekarang ni kita nak tolak. Okey, ini adalah simbol tolak. Okey, ini adalah simbol tolak. Sekarang kita tolak. Kita tolakkan sebanyak 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, tolak 5. Ini simbol sama dengan. Okey, ini simbol tolak, ini simbol sama dengan. Baik, 12 tolak 5. Tinggal berapa? 7. Tujuh. Baik, jawapannya adalah tu. Okey. Boleh faham tak? Boleh faham tak? Konsep pula. Boleh faham konsep tolak sekarang ni? Boleh. InsyaAllah. Alhamdulillah. Senang sahaja. Okey.
Seterusnya buka muka surat 75. 75. Buka surat 75. Okey, tengok tu. Ada makcik jual sandwich. Okey, ada makcik jual sandwich. Okey. Makcik tu pada mulanya dia ada 12 sandwich, okey. Makcik tu ada 12 sandwich. Setelah itu, makcik tersebut menjualkan 3 sandwich kepada budak lelaki itu. Okey. Ada 12 sandwich. Dan dijual, maksud dijual adalah kamu punya makanan tu, sandwich makcik tu akan berkurang. So dia akan tolak 3. Baik, tengok dekat bawah tu. Yang A, 2A. Kira baki sandwich. Kira baki sandwich 12 kurang 3. Bakinya 9. 9. 12 tolak 3 sama dengan 9. Okay, tengok tu, macam Ustaz ajar tadi, tengok simbol. Okay, dia tunjuk anak panah dekat simbol tolak. Itu adalah simbol tolak. Tengok anak panah dia tunjuk pada simbol sama dengan. Itu adalah simbol sama dengan. Boleh faham? Okay. Baik. Okey, tengok yang bawah pula. B. Okey. Berapa beza air botol dan air kotak? Okey, kita tengok dekat situ. Botol dan juga air kotak. Okey. Air botol ada 9 dan kotak, air kotak ada 7. Baik. Beza 9 dengan 7 ialah? Beza 9 dengan 7 ialah yang tolak tu sama berapa? 2. 2. 2. 2. Beza 9 dengan 7 ialah 2. 9 tolak 7 sama dengan 2. Okey, baik. 2. Tengok Ustaz. Okey, tengok dekat bahan putih. Okey. Start. Nah, itu okey, kita tengok. Okey. Tadi awak jumpa tak perkataan beza? Okey, jumpa perkataan beza, betul? Okey. Yang pertama. Yang kedua, jumpa tak perkataan kurang? Okey. Berapa? 75. Okey. Dan yang kedua kurang. Okey. Dua perkataan ni menunjukkan akan berlakunya operasi tolak. Awak kena buat operasi itu lah. Tak boleh buat operasi tembak. Baik. Yang mana? Yang ni biasa kurang. Tak ada. Macam mana dia tu? Kurang. Tak ada. Jumpa? Tak. Okey. Boleh faham? Kata kunci beza dan kurang. Boleh faham? Boleh. Alhamdulillah. Okey, baik. Mudah-mudahan awak faham, insya-Allah. Okey, baik. Sekarang ni buka pula muka surat 3.
76. Buku surat 76. Buku surat 76. Okey. Kalau tak ada, okey, lagi sekali Ustaz bagi tahu yang tak ada buku teks boleh tengok pada skrin laptop ataupun telefon awak sahaja. Ustaz ada sediakan slide ni. Okey. Yang ada buku teks, awak boleh tengok buku teks awak. Okey, sekarang kita pada muka surat 76. Okey. Nombor 3. Ibu Dina beli 6. 6 apa tu? Cekak. Okey, cekak rambut. Ibu Dina beli 6 cekak rambut. Dia hadiahkan, maksudnya dia bagi. Okey, dia bagi. Dia hadiahkan 4 kepada anak saudaranya. Baik, soalan. Berapa baki cekak rambut tu yang ada pada Ibu Dina? Okey, dia ada bulat-bulat kan? 6. Okey, berapa baki? 2. Ya. Okey, baik. Jawapan dia 2. Okey. Tengok. 6. Tengok dulu saja. 6 pula 5. Okey. Tadi mula-mula Ibu Dina ada 6. Okey, dia ada 6 cekak rambut dan dia hadiahkan. Okey, kita kalau bagi duit dekat orang, duit kita bertambah ke berkurang? Duit tambah kurang. Kita bagi duit raya dekat orang, duit kita bertambah ke berkurang? Kurang. Kalau berkurang, tolak ke tambah? Tolak. Okey. 6 tolak 2. Okey. Berapa cekak rambut dia bagi tadi? 4. Okey. Sama dengan 6 tolak 4. Berapa jawapan tadi? 2. Okey, bagus. Okey. Itu nombor 3. Ya. Gambar terbalik. Alamak. Oh, gambar terbalik ke? Okey, tak apa. Tapi awak faham kan? Boleh faham kan gambar terbalik pun? Okey, baik. Masih lagi muka surat 76. Okey, tengok nombor 4. Yang bawah tu nombor 4. Ada gambar robot. Ada gambar robot. Okey, baik. Robot ni. Okay, gambar robot tu. Okay, ada 8. Ada 8 robot. Okay, 8. Ada 8 robot. Tetapi, cuba awak tengok. Ada robot yang tak ada kepala. Ada robot yang tak ada kaki. Jadi kira, berapa yang rosak? Berapa robot yang rosak tu? 2. Ya ke 2? Cuba tengok elok-elok. 2. 1. Lepas tu? 2. 2. 3. Okey, ada 3. Ada 3 robot yang rosak. Okey, 2 kaki tak ada, 1 kepala tak ada. So 3. Baik. Sekarang ni dia tanya, berapa yang tidak rosak? Okey, berapa yang tidak rosak? 5. Okey. Baik. 5. Okey. Ada 8 robot. Jadi lima. Okay. So berapa robot yang tidak rosak?
Lima. Lima nombor yang tidak pasti. Okey, baik. Okey. Telur ni tak keluar. Okey, sekarang ambil pensel, ambil kertas. Ambil pensel dan kertas atau buku. Kita nak lagi soalan. Kita akan panggil nama. Siapa yang ucapkan nama, dia kena jawab. Saya tulis dalam buku. Dalam buku tulis ke? Ya, betul. Dalam buku tulis. Ya. Dalam buku tulis. Okay, ya pun nombor tak buat. Siapa buka dia? Okay, Ustaz dah ajar awak cara tolak, macam mana nak tolak dan sebagainya. Sekarang Ustaz nak pergi soalan. Ustaz dah uji kefahaman. Okay, sebelum Ustaz bagi latihan. Okay, baik. Dah sedia? Dah. InsyaAllah, tidak ya. Dah. Okey, soalan pertama. Ustaz akan panggil sesiapa saja ya. Okey. Soalan pertama. 9 tolak 4. 9 tolak 3. Ustaz nak Ibrahim, Ahmad Ibrahim jawab. 9 Ahmad Ibrahim berapa? 9 tolak 5. 4. Ahmad Ibrahim berapa? Ahmad Ibrahim 4. Empat. Okey, baik. Okey. Yang lain semua tulis. 9 tolak 5 sama dengan 4. Tulis dalam kertas atau buku awak. Catat kan? Okey, soalan yang kedua. Soalan yang kedua. Surat berapa? Ni ni tak ada buku surat. Tak ada buku surat. Ni soalan ustaz sendiri. Tenangkan. Okey, soalan yang kedua. 10 tolak 3. Guna jari pun boleh. Sepuluh tolak tiga, sepuluh kepada dua tiga jari. Amir, jawab Amir. 10 tolak 3 berapa Amir? Amir? Berapa Amir? 10 tolak 3. Okey. 10 tolak 3 adalah 7. Salin ya, ada dalam buku dalam kertas. Okey, siapa nama Fitri Syahmi ni? Dah. Okey. Fitri Syahmi. Fitri Syahmi. Okey, Fitri Syahmi, soalan saya. Soalan Ustaz Fitri Syahmi, 15 tolak 8. Okay, salin dalam kertas 15 tolak 8. Lepas tu kira 15 tolak 8. Kenapa
tolak 8 harfah. 15 tolak 8 15 tolak 7. Berapa Syami? 15 tolak 7. Apa Syami tak dengar? Lama ni Syami. Okey, dah apa? Auni Hasika. Auni Hasika, 15 tolak 8 Okey, baik. 7 8 Baik, siapa juga nak panggil ni? 8 Maaf ya, Ustaz tak ingat awak punya nama semua ni. Tersempat tak ingat nama. Ustaz ingat yang beberapa 8, orang. Okey. Okey, Banat. Aisyah. Ya. Aisyah. Okey. Yang lain saling soalan. Bila Aisyah bagi jawapan, bila kawan kamu bagi jawapan, tulis jawapan tu. Okey, Ustaz. Soalan untuk Aisyah. 12 tolak 4. Okay. 12 tolak 4. Apa Aisyah? Okey, bagus. 12 tolak 4, 8. Okey, Salin. 12 tolak 4, 8. Okey. Soalan seterusnya. Sendawan. Apa ni? Kau ni. Siapa nama Yang Izani ni? Siapa Yang Izani? Berapa? 12 tolak 8 berapa? 12 tolak 4, 8 tadi. Bukan 12 tolak 8. 12 tolak 4. Okey. Ustaz nak panggil Morsi. Morsi, ada Morsi. Okey, Morsi. Okey, soalan untuk Morsi. 8. Morsi, soalan Morsi. Ustaz nak awak kira. Yang lain selain dia. 15 tolak 9. Morsi, 15 tolak 9. 15 tolak 9. Buat 9. 6. Empat. Salah, bukan empat. Berapa?
5.9. Berapa? Berapa Morsi? Berapa Morsi? 6. Okey. 15.9 jawapannya. Dua belas tolak empat. Tadi Mursi punya soalan 15.9. Okey, boleh. Adib. Okey, Adib. Soalan untuk Adib. Okey, yang lain jangan lupa salin ya. Adib. Soalan untuk Adib. 8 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
panggil? Tak. Siapa nama abang dia Huzaifah? Ada? Okey. Baik. Soalan untuk kamu. Maaf ya Ustaz tak ingat nama. Okey. Soalan untuk kamu. Cuba buat soalan tolak 17 tolak 8. Okey. 17 tolak 8. Okey, buat semua. Tulis dalam kertas. Kawan kamu bagi jawapan, kamu tulis. 17 tolak 8. Mana tadi adik Huzaifah berapa jawapan? 17 tolak 9. Okey, ulang semula soalan Ustaz tadi. 17 tolak 8. Ah, berapa? 9. Okey, 17 tolak 8, 9 jawapannya. 9. Okey, baik. Sekarang ni buka buku teks semula, muka surat 82. Buku teks 82. Okey. Subtopik tolak mudah. Dah buka? Dah. Okey. Buku surat 82. Baik.
Yang tak ada buku teks boleh tengok dekat skrin yang Ustaz tunjuk ni. Yang ada buku teks, tengok buku teks. Okey, tolak mudah. Nombor satu. Ada 19 kuih Sri Ayu di dalam loyang. Okey, okay. dalam bekas tu ada 19 kuih. Ibu, okey. Ibu keluarkan. Okey, bila keluarkan makin tambah ke makin berkurang? Berkurang. Okey, baik. Ibu keluarkan 5 kuih. Okey. Daripada ada 19, ibu keluarkan 5 kuih. Okey. Kira baki kuih di dalam loyang. Okey. 19 tolak 5. Cari jawapan berapa? 19 tolak 5. Berapa jawapannya? 14. Buku teks tu ada anak panah. Okey, 19. 17, 14, 15, 14. Buku surat 82. Dah 15. Berapa jawapan? 19 tolak 5. 15. Baik, bukan. Tengok dekat buku teks tu. Berapa? 19 tolak 5. 14. Ya, 14. Okey, baik. 14 jawapan. Okey. Okey, 14. Okey. Tengok buku surat 83 seterusnya. Buku surat 83. Okey, buku surat 83. Dah buka 83. Okey, baik. 83 tengok yang atas tu gambar orang baca buku. Okey, nombor 2. Dan baca nama penuh daripada 60 ke surat. Okay. Apa tu orang ni apa? Okey. Dengar. Okey, buku surat 83. Dah baca 2. Siapa yang mute Ustaz ni? Jangan mute Ustaz. Aduh, sudah tak boleh cakap. Jangan mute. Okey, baik. Okey, dah baca 20 muka surat daripada 60 muka surat. Okey, soalan dia, berapa muka surat lagi yang perlu dibaca? Okey, soalan dia, 60 tolak 20. Okey, tengok dekat cara nombor 1. Okey. Cara nombor 1. Dan 40. Okey. 60, 50, 40. Dia tolak 20. Okey. 60 tolak 20 sama dengan 40. Okey, baik. Ustaz nak ajar cara kira. Okey, tengok papan putih.
Okey, tengok lapan. Mandi dulu. Alah, mandi lah banyak-banyak. Aman. Okey, baik. Hari ini usah bagi latihan saja. Kita akan bagi latihan kamu buat. Sebenarnya banyak lagi topik ni. Tapi tak apa. InsyaAllah kelak akan datang kita akan sambung. Baik. Buka semula buku. Balak tulis. Keluarkan buku dan balak tulis semula. Kejap.
Okey, buku-buku aktiviti nanti. Sekarang ni tulis soalan dalam tulis dulu. Tulis soalan tulis ataupun kertas dulu. Okey. Dengar baik-baik soalan saya nak bagi. Saya nak bagi soalan dengan baik-baik. Tugasnya apa? Boleh Ustaz. Ustaz akan sebut, kamu tulis sebagai kerja rumah. Sebagai latihan kamu, okey? Baik. Okey, sedia. Usahakan bagi tahu ni kamu tulis ya soalan. Nanti kamu buat kemudian. Okey, tak boleh buat sekarang pun tak apa. Lepas habis kelas nanti kamu buat. Okey, soalan pertama. Salin, Morsi. Ha, ambil buku dan kertas, buku atau kertas dan pensel. Okey. Soalan pertama. 15 tolak 9. Okey, itu soalan pertama. 15 tolak 9. Okey, 15 tolak 9. Okey, soalan kedua, jangan buat lagi. Nanti kamu boleh buat kemudian. Okey, soalan kedua 11 tolak 7. 11 tolak 7. 11 tolak 7. 15 tolak 7. Ini tinggal berapa? 8. Okey, soalan ketiga 18 tolak 9. Ustaz, nombor 2, 11 tolak 7. 11 tolak 7. Soalan nombor 3, 18 tolak 9. Okey, ni Ustaz lagi soalan, awak buat kemudian. Okey. Nombor Adib, awak salin tak Adib? Amir, awak salin tak Amir? Okey, soalan nombor empat. Okey, soalan nombor tiga, 18 tolak 9. Okey, soalan keempat 16 tolak 8. Okey, soalan keempat 16 tolak 8. Soalan kelima 25 tolak 4. Soalan nombor 5 apa? 25 tolak 4. 25 tolak 4. Okay. Soalan ke-6. Soalan ke-6. 13 tolak 7. Soalan ke-6, 13 tolak 7. Soalan 6, 13 tolak 7. Okey. Soalan yang ketujuh, 14 tolak
Soalan ketujuh, 14, soalan sembilan. Soalan ketujuh, 14, yang sembilan. Soalan kedua, soalan ketujuh, banyak. Okey. Awak tak dapat ke Morsi? Tak. Okey, Morsi dengar. Ustaz ulang soalan nombor satu. 11 tolak, 15 tolak 9. Salih Morsi. Soalan pertama 15 tolak 9. 15 tolak 9. Soalan kedua. Soalan kedua Morsi. 11 tolak 7. Soalan pertama apa? Soalan pertama 15 tolak 9. 5. Soalan kedua 11 tolak 7. Soalan ketiga 18 tolak 9. Soalan ketiga 18 tolak 9. Soalan keempat 16 tolak 8. 16 tolak 8. 16 tolak 8. Itu soalan keempat. Soalan kelima. Soalan kelima 25 tolak 4. 25 tolak 4. Soalan ke-6. Soalan ke-6. 13 tolak 7. Soalan ke-6 apa? 13 tolak 7. Soalan ke-6. 13 tolak 7. Soalan ketujuh 14 tolak 9. Nombor 6 13 tolak 7. Soalan yang keempat berapa? Keempat 16 tolak 8. Berapa? Ha, nanti awak buat. Okey. Sekarang soalan ke 8. Soalan ke 8. Soalan ke-8. Tiga belas tolak 6. Soalan ke-8. 13 tolak 6. 13 tolak 6. Soalan ke-8. Baik. Soalan 9. Soalan 9. 17 tolak 7. 17 tolak 7. Soalan 9. 17 tolak 7. Baik. Soalan 10. Soalan 10. Last, Ustaz bagi. Soalan 9 tu berapa Ustaz? 17 tolak 7. Soalan 10. Ustaz. Bagi soalan. Ustaz. Ya. Yeah. Soalan ke-8 apa? Soalan ke-8, 8. Soalan ke-8, 13 tolak 6. 13 tolak 6. Soalan 9. 17 tolak 7. Soalan 9, 17 tolak 7. Terakhir, nombor 10 yang terakhir. Last kali soalan. 10. Okey, soalan 10. 15 tolak 7. 15 tolak 7. Okey. Nanti dah, dah habis kelas, awak boleh buat sendiri. Okey, Ukasha, Ukasha. Soalan 8, Ukasha. 13 tolak 6. 13 tolak 6. Nombor 6. Soalan 6. Okey, baik.
Ustaz. Nombor 6. Soalan nombor 6, 13. 13 tolak 7. 13 tolak 7. Ustaz. Soalan nombor 3 berapa? Soalan nombor 3. Soalan nombor 3. Soalan nombor 3, 18 tolak 9. 18 tolak 9. Okey. Okey, itu saja. Ada lagi yang tak dapat soalan? Ustaz. Ustaz, soalan ke-9 apa? Berapa? Soalan ke-9, 17 tolak 7. Soalan ke-7 berapa, Ustaz? Ustaz. Okey, semua dapat soalan. Ustaz, soalan yang ke-10 apa? Okey, soalan yang ke-10. 15 tolak 7. 15 tolak 7. Yang itu jawab soalan nombor 10. Baik. Ya? Soalan ketiga. Yang soalan yang soalan ke-7. Itu berapa? Ustaz tak nak bagi jawapan. Ustaz bagi soalan je. Okey. Okey, soalan nombor 7. 14 tolak 9. 14 tolak 9. Okey, semua dapat dah. Nombor 1 soalan ni nombor apa? Ui, nombor 1. Jauhnya. Nombor 1, 15 tolak 9. 15 tolak 9. Nombor 7 berapa? Nombor 7. Soalan nombor 7, 14 tolak 9. Ustaz tak nak bagi jawapan. Awak buat sendiri. Okey. Okey. Sudah? Okey. Okey, cukup sampai di sini. Terima kasih. Terima kasih. Hello. Hello, Ustaz. Okay. Sampai di sini saja kelas kita. Ustaz minta maaf salah dan silap dan kekurangan. Semoga apa yang Ustaz berikan hari ini awak dapat faham insyaAllah. Dan awak digunakan kefahaman insyaAllah mudah-mudahan. Minggu depan kita jumpa lagi pada hari yang sama, waktu yang sama dan masih lagi topik tolak. Masih lagi topik yang sama insyaAllah. Okey, baik. Ada apa soalan? Okay, nanti buat soalan yang Ustaz bagi tu. Okay, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz.